Assalamualaikum dan selamat sejahtera. inilah video sel elektrolisis bab 1 kimia tingkatan 5 keseimbangan redox. Okey, dalam uh, video pada kali ini saya akan menyambung um, uh, pada tajuk sel elektrolisis uh, pada fokus pada penyaduran dan penulinan logam. Hmm? Okey, kenapa kita nak sadurkan logam ni? Kadang-kadang eh, logam tu contohnya besi mudah berkarat eh. Logam lain boleh mengalami kakisan Jadi kita nak buat penyaduran logam eh. Ada kemungkinan logam tu um, uh, dah pun bercala eh. Macam contoh cincin bercala Jadi dah nampak tak bersinar Jadi dah tak cantik um, luarannya Jadi kita nak buat penyaduran logam okay. Itu adalah antara beberapa... Um, tujuan penyaduran Okey, jadi penyaduran logam boleh dilakukan secara elektrolisis. dengan objek yang nak disadur kita jadikan katod dan logam penyadur kita jadikan anod. Kemudian elektrolit tu menggunakan larutan aqueous yang mengandungi ion logam penyadur. Okey, ini contoh penyaduran sudu besi. Kalau kita nak sadur sudu besi, make sure semua sudu besi tu tenggelam ke dalam uh, larutan elektrolit. Okey, uh, inilah penyaduran sudu besi menggunakan logam kuprem. Nanti akhirnya sudu besi tu asalnya berwarna kelabu. Kemudian selepas uh, penyaduran berlaku, uh, sudu besi akan berwarna perang kerana kuprem berwarna perang. Okey. Uh, larutan mestilah mengandungi larutan uh, garam yang mengandungi ion kuprum. Eh, jadi kita pilihlah kuprum uh, yang uh, log uh, garam kuprum yang boleh larut dalam air, Eh. Contohnya sini kuprum 2 sulfat. Okey, penyaduran sudu besi biasanya logam lah eh. Contohnya besi kita nak sadu dengan kuprum. Jadi anode mestilah logam penyadu. Kalau kita nak sadu dengan kuprum maka anod kita ialah uh, kalau uh, kita nak sadu dengan kupram maka anod ialah kupram lah. Uh, ialah objek yang hendak disadu. Uh, sudu besi ke, uh, cincin besi ke, eh, kunci besi ke, Okay Uh, elektrolit, uh, kalau nak sadu dengan uh, logam kupram mestilah ada kupram. Ya. Contohnya kupram dua sulfat. Okay Kalau kita perhatikan setengah persamaan di anod dan ketod, uh, nampak? Anod tu atom kuprum tu mendermakan 2 elektron membentuk ion kuprum 2. Jadi ion kuprum 2 tu akan larut dalam larutan elektrolit. Okey. Di katod ion kuprum 2 akan menerima elektron tadi dan membentuk kuprum. Jadi kuprum tu akan uh, terenak pada sudu besi tu. Okey, jadi sudu besi tu kita akan nampak perang selepas uh, uh, reaction ni berlaku eh selepas tindak balas berlaku. Okey. Jadi kepekatan ion kuprum 2 dalam elektrolit tu adalah sama. Eh, jadi warna birunya tidak berubah kerana kadar atom kuprum mengion di anode adalah sama dengan kadar ion kuprum 2 dinyahcaskan di katod. Itu ah, ha, reason kenapa warna biru larutan kuprum 2 sulfat tidak berubah. Okay. Ah, kalau kita lihat sini, ha, eh, Uh, di anot berlakunya proses um, pengoksidaan dan di katod berlakunya proses penurunan ya eh, jadi pengoksidaan dan penurunan berlaku serentak dalam uh, proses penyaduran ni jadi ini ialah satu tindak balas redox uh, kalau uh, students nak uh, senang ingat eh anode ni logam penyadur katod tu ialah objek yang nak disadur kita buat um, uh, mnemonic Uh, lauk eh? Lauk L-A-O-K Lauk L tu log logam A anode O tu objek K ketot Lauk uh, Logam di anode Objek di ketot okey Itu ialah penyaduran Okey, next nice. Kegunaan elektrolisis ialah dalam penulinan logam kita tahu bahawa kebanyakan logam ni wujud secara semula jadi dalam bentuk mineral. Mineral ni maksudnya tidak tulen, eh? dalam bentuk biji. Contoh biji timah, biji besi, biji aluminium. Jadi bagaimana nak menulenkan logam? Jadi ada sebahagian logam cara nak menulenkannya ialah dengan cara elektrolisis. Okay? Ha, contohnya penulenan logam kuprum boleh dijalankan secara elektrolisis dengan kepingan nipis kuprum tulen dijadikan katod manakala kuprum tak tulen dijadikan anod ha, dan larutan elektrolitnya mestilah larutan garam yang mengandungi uh, ion kuprum Okey inilah gambar ajar susunan radas untuk penulenan logam Eh, sama lebih kurang dengan penyaduran tadi di anode mestilah uh, di sini eh di anode ialah kepingan kuprum tak tulen di anode ah uh, di anode kena letak yang tak tulen yang tulen di uh, berada di katod okey Okey, kita lihat di anode tadi kuprum tak tulen, katod kuprum tulen. Uh, kalau kita nak tulenkan logam lain, ha, uh, tukarlah nama logam ya. Eh. Dan elektroliknya mengandungi uh, ion Um, larutan ekos garam kuprum eh, ya, ion kuprum 2 tu. Okay. Ha, kita lihat apa berlaku di anode. Di anode, atom kuprum mendermakan dua elektron membentuk ion kuprum 2. Eh. Ha. Di katod, ion kuprum 2 menerima dua elektron membentuk atom kuprum. Okay. Ha, kita boleh ringkaskan dengan gunakan uh, ha, tak TK. T, t tat t Tat, Tat, tulen, ANOT, Tat. Tat, tulen, ANOT, t tulen, ketot. Tat, t -K. Eh? Tat, t -K. Orang bagi kuih tat, tat. Kita pun cakap terima kasih, t ah, ha, tat, t Okey. Okay. So, itu sahaja daripada saya pada video pada kali ini. Harap dapat membantu murid-murid memahami penulisan dan penyaduran logam. Sekian, terima kasih.